pergi IOI nak kereta mini. Saya lah Cik Puan Aini. Okay guys, hari ni kita orang nak buat mukbang. Mukbang santai petang. Okay, mana kan tadi kita orang nak keluar pergi makan. Okay, so macam ni kita orang nak buat macam apa, makan-makan petang lah. Gitu. Okay, so kita lalu tadi terjumpalah kedai gua pisang goreng. Okay, Salih pula dia pisang nampak kat Benny tu ada apa? Pisang goreng cheese. Dia teringin nak makan. Okay, so inilah dia. Pisang goreng cheese. Coklat. Kita nak rasa sama ada pisang goreng cheese ni sedap ke tak sedap. Sebab lain kedai, lain rasa dia, betul tak? Betul. Okay, yang ni air ni beli sikit lah cendawan. Harga dia RM1 ni, 2 keping ni RM1. Biasalah harga sekarang eh. Okay, yang ni harga pisang goreng cheese ni harga dia RM9. So ini nak gunakan RM10. Ini tambahlah cendawan ni RM1. Okay, so guys, macam biasa yang mana baru masuk menonton video kita ni, jangan lupa tekan button like, share, komen dan subscribe. Okay guys, macam biasa sebelum kita makan, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik lana fima razaq tanah wakilah azab benar. Amin abang amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan ni dululah. Makan ni dulu. Ini kita ketepikan dulu. Okay, kita makan pisang goreng cheese. Pisang goreng cheese. Salut coklat eh. Awak ambil dulu lah. Awak kata teringin tadi. Nampak tu dia dah telan air you. Apa dia? Macam sarang. Wah. Coklat dekat bawah. Kena celup sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Hujan-hujan ni makan pisang goreng cheese tengah-tengah panas memang sedap. Memang mantap. Okay lah, boleh lah. Daging. Kau dekat bawah. Tadi ramai yang beli beratur. Ramai yang datang. Hujan-hujan ni. Hujan-hujan ramai beli. Coklat dia sedap. Cheese banyak. Banyak. Dah macam sarang apalah. Cukup. Nak sokot ikan ambil kat bawah. Cukup. Kalau ambil Oreo tadi pun. Okay juga eh. Tak. Kita minta Oreo pula. Coklat pun sedap. Selamat. Ni ada tiga jenis topping. Ada coklat, Oreo dengan caramel. Harga semua sama RM9. Ambil bagian bawah lah, bawah banyak coklat. Bawah tu ada coklat dia kat bawah. Sedap gila kan? Coklat dia banyak. Nampak? Boleh. Banji ya? Nak. Siapa lah nanti dia takkan dekut. Banyak kan? Manis campur manis tak tahu lah. Manis campur manis? Air rasa tak masuk. Ini cendawan lah. Besar juga cendawan dia. Api ni kena bosan. Patah dua eh. Sebab dia besar sangat. Ini tak bagi besar. Cendawan dia? Nak. Cendawan dia. Gemuk. Gemuk kan? Dia tepung kotak dia pun sedap kan? Tak terlalu keras. Tak terlalu lembut. Lari macam mana? Lari. Sedapnya. Kenyal-kenyal cendawan dia. Banyak juga pisang dia. Nak.
Cendawan lah. Ini buah pisang. Ya, habis saya buka-buka yang punya. Dia punya cheese je. Lele. Dah tengah hujan layan belum pisang lah dah. Nak tunggu pokok pisang tu berbuah kat rumah memang lambat lah kan. Pisang berbuah berapa kali. Baru sempat nak ambil lagi, Cik Mon dah datang ambil dah. Dah ada orang booking dah. Start dia. Cik Mon dengan Cik Gak. Gak. Cik Pai mana Cik Pai? Ha, Cik Pai pun sama. Boleh lili eh. Ha, tu. Tak. Coklat dia. Pagi lah. Banyak tau. Lele. Kau makan panas-panas tu. Ya. Kau panas ni. Ini masih sekejap. Kena jari tak kedekut. Coklat je tak kedekut kan. Sedap. Balik dah. Kita main je dia. Pisang ni pun besar. Banyak. Masih kan. Nah, tadi 7. Awak makan apa? Awak dah makan 3. 10 awak. 3 katanya. Haa, maknanya dah 13. 13 keping RM9. Kira murah lah. Campungan cheese dia lagi dengan dia punya sos yang coklat lagi. Hari tu kita beli goreng pisang kat mana tu? 3 keping RM2. Agak sekarang kan? Wah, kat mana kan? Coklat lah. Mana? Tak ada kecil kan? Bagus sebesar lah ni. Ambil kan? Yang kecil ni je. Banyak bunga nak habis kan? Dah habis ni, balik nanti makan. Hebat tu. Tak payah. Tak payah lah, tadi dah habis dah, tak payah. Ya. Dah. Ni sikit lagi dengan 3. Empat lah. Dah. Sekejap makan lagi. Kenyang. Sekejap. Nak makan lagi? Dah. Kenyang. Upayanya kita makan kadang. Habis. Alhamdulillah. Guys, itu sajalah mukbang simple dari kami makan petang, iaitu pisang goreng cheese coklat dan juga cendawan goreng. Okey guys, kalau korang suka dengan video kita orang kali ini, jangan lupa tekan button, like, share, komen dan subscribe. Okey, jumpa di next video. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.